Bismillahirrahmanirrahim. Kita bergerak lah. Ya, dah pukul 8 dah. Dah pukul 8 dah. 8 pagi dah, ya. Dah pukul 8, orang tak ada, ya. Trip yang pertama order 7.45. Trip yang kedua pukul 8 pagi. Ya. Senang betul hidup, ya. Senang hidup. Order boleh order, ya. Tapi yalah, order orang ni tak ada. Boleh ambil nombor telefon, ya. Bagi tahulah, maklum. Ya, maklum apa, kita tak pakai, kita tak pakai kenderaan. Ya, kita pakai kenderaan apa, private. Sedang berhad. Ya, sedangkan ramai lagi pelajar. Pelajar daripada Akasia dan Anggrek nak menuju masuk ke dalam kampus, ya. Nak masuk ke dalam kampus. Ada kelas utama tu, ya. Keutamaan sebenarnya, ya. Yang ini untuk pergi ke FPSK ni ke keutamaan yang kedua, ya. Tapi itulah bila rasa eksklusif. Itulah, ya. Dia tak inklusif, ya. Sangat-sangat eksklusif, ya. Bila kita rasa kita berilmu, ya, kita berilmu, berjawatan, kita rasa sangat-sangat eksklusif. Al-Quran tu inklusif, ya. Al-Quran adalah inklusif. Yo, agama Islam adalah agama inklusif. Bukan agama eksklusif. Hanya untuk orang Melayu saja, ya. Kadang-kadang ada terasa benda-benda macam tu, ya. Terasa eksklusif untuk Islam ni. Sangat-sangat eksklusif. Ceritanya, ya. Pusing balik lah, ya. Pukul 8 pun tak ada, ya. Jadual dia ada, ya. Jadual ada tapi tak dimaklumkan. Ya, tak ada siapa pun maklumkan. Kau nak naik bus express, kau nak naik kapal terbang, pilot nak kena cari ke penumpang-penumpang semua. Bus express, bus siaran, nak kena cari seorang-seorang. Eh, mana kau? Kau nak pergi ke tak nak? Kita yang order, kan? Kita nak menggunakan perkhidmatan orang. Kita mencari dia. Yalah, saya pun selalu juga cari apa penumpang, ya. Kadang-kadang ada program-program yang jauh ni, pergi KL, pergi Seremban. Kena proaktif lah, ya. Kena proaktif jugalah. Proaktif mencari penumpang, mencari pemohon-pemohon, ya. Korang ni jadi ke tak jadi ni nak pergi program ni, ya, nak pergi Kuala Lumpur ni, sebab kita nak setting masa kita, perjalanan kita tu, kan, timeline kita tu nak sampai ke sana pukul berapa kau nak sampai. Kita ambil kira tu semua, ya. Adalah yang apa nama, dalam ramai-ramai tu pemohon apa nama penumpang tu ada yang proaktif, tapi tak ramai lah, ya, tak ramai. Tak ramai lah. Kebanyakannya buat tak tahu, ya. Lagi canggih sekarang ni, eh. Dah pakai online ni, lagi manusia ni jadi makin malas, ya. Berharap sangat kepada AI, eh. Berharap sangat kepada apa nama kelebihan online, eh. Weh, parah ni sebenarnya. Dia ni betul-betul berharap robot ni semua, ya, buat kerja, ya. Baiklah, ya. Hari ni pagi-pagi celoteh. Pagi-pagi di Akasia dan Anggrek, ya.
meneruskan lagi perjalanan daripada sini, daripada anggrek ni masuk ke kampus. Kita sembang-sembang nanti sambung-sambung masuk ke kampus ya. Baik, wallahu a'lam bisawab.